Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 6,278 kes sembuh hari ini, menjadikan jumlah kes sembuh sepenuhnya adalah 694,538. Dalam pada itu, 6,982 kes baharu positif COVID-19 dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah kes positif sepenuhnya adalah 765,949, manakala 3 daripadanya adalah kes import. 905 sedang dirawat di ICU, manakala 443 memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat 73 kes kematian hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan kes kematian adalah 5,327.